Ha guys, tengok gam dia. Nampak? Gedeget, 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 gedeget. Eh, jom kita tengok sebelah sini pula. Mari. Ha guys. Wow. Tengok ni. Ini gam ke apa ni? Engkau menyirap tak kalau kereta engkau orang pasang macam ni? Kau tengok. Kau menyirap tak? Kau komen sikit bang kat bawah bang. Nampak ni? Aku rasa bini aku pasang lagi cantik kot. Panggil Rara pasang. Ni belah tepi guys. Mari. Eh hey guys, teruk gila. Ha ni. Macam, guys, pasang sekadar pasang semua orang boleh buat. Semua kedai boleh buat. Tapi macam mana kita nak tahu kedai tu pandai pasang ke tak? Kita tengok dia orang buat kerja. Bila kita tengok dia orang buat kerja, bila dia orang silikon tak best, kita yang tengok pun tak best. Eh macam gini ke? Betul ke betul guys? Ha macam. Eh, you all nak ke kereta you all lepas suka cermin kereta jadi macam ni? Eh nak lebih info berkenaan cermin kereta? Like, follow, komen, share sekarang. Pagi. Mana ada ini macam tengok orang ini macam pun boleh kerja kah? Hey. Tengok orang kerja. Hey. Banyaklah. Baguslah tengok dia kerja macam mana. Bersantai. Rancak, berdosa.